Manakala di Langkawi, penduduk pulau yang terkenal dengan sektor pelancongan itu mengharapkan kerajaan dapat memberi beberapa kelonggaran termasuk kebenaran rentas daerah. Ini sekaligus dapat membantu mereka meneruskan kehidupan dengan lebih baik. Harap-harap adalah kelonggaran sikit kan, sebab Langkawi bila PKPB pun orang tak boleh nak main masuk juga. Peniaga tu banyak efek lah dia punya perniagaan kan. Harap-harap adalah kelonggaran sikit ataupun harap-harap kita bolehlah tangani COVID-19 ni dengan cepat kan. Lepas tu bolehlah back to normal macam dulu sebelum ni. Ada pun orang Malaysia ataupun dari negeri-negeri lain boleh main masuk pun okey dah. Saya kalau boleh untuk pelancong boleh lintas daerah lah apa semua kan. Untuk kita yang nego ni, yalah waktu PKP tu tak ada orang langsung kan. Dan ni kalau yang untuk PKPB ni orang boleh masuk lah untuk pelancong kat sini lah kan. Bagi peniaga, mereka juga berharap perkara yang sama agar sektor pelancongan pulau itu kembali pulih. Harapan saya lah, kita mengharap untuk semua peniaga sama ada TSA peniaga kecil ke ataupun kedai makan ataupun segala jenis perniagaan, terutama sekali dalam bidang pihak pelancongan, kita mengharap sangatlah untuk untuk memberikan kelonggaran untuk merentas daerah dan merentas negeri lah untuk pelancongan Langkawi untuk kembali semula. Peniaga kecil sama lah dengan inilah dah tepi jalan ni. Kami peniaga-peniaga kecil ni mengharap bila dah habis apa dah PKP, minta-minta bagi orang ramai lah untuk kami menjaga-menjaga kat Pasar Malang kat tepi jalan ni. Macam tu lah harapan dia. Dah kalau boleh bagi berhenti COVID ni, habis COVID je. Macam tu lah.